Saudara, 2 tahun tertunda akibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP, Kejohanan Squash Terbuka Malaysia 2021 kini kembali. Sandaran utama bagi kategori lelaki dan wanita negara terletak di bahu penyandang juara edisi 2019, Eng In Yao dan Raja Arnold. Presiden Persatuan Squash Malaysia, SRAM, Garrett Montero berkata, edisi kali ini pasti lebih sengit dengan penyertaan 24 pasukan termasuk Mesir, Jerman, Switzerland, Hong Kong dan India. Eng In Yao yang menghuni ranking ke-18 dunia diletakkan sebagai pilihan ketiga kejohanan di belakang pemain di ranking ke-12 dunia Colombia, Miguel Rodriguez dan pemain ke-15 dunia, Saurav Ghosal dari India. In the ladies category, we have Rachel Arnold and Haifa Azman leading our charge, Malaysian charge. The competition will be led by world number 8 Salma Hami, who is going to be the first seed, and world number 14 Nadine Shaheen, the second seed. Jelasnya lagi, kejohanan ini akan menggunakan modul gelembung sukan dengan setiap pemain dan pegawai hanya dibenarkan ke venue perlawanan dan tempat penginapan. Kejohanan Squash Terbuka Malaysia 2021 akan berlangsung di Pusat Squash Kebangsaan Bukit Jalil pada 23 hingga 27 November ini.